90% daripada pukul rata pendidikan tinggi dibiayai oleh kerajaan. Pendidikan tinggi yuran tak pernah-pernah dinaikkan oleh kerajaan. Sampai jasa PTPTN adalah amat besar. Ribuan rakyat, ribuan manusia dapat akses pada pendidikan tinggi kerana jasa PTPTN. Kalau pinjam, tak payah. That is a bad value. Ini kewajipan. Hutang mesti dibayar. Tapi ada orang ajar, hutang tak bayar-bayar. Dengan gagasan dan falsafah Satu Malaysia, rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan. Antara prinsip penting dan asas tunjangnya ialah prinsip meritokrasi, kecemerlangan, dan kedua ialah prinsip keadilan sosial. Saya lihat dalam konteks sebuah negara berbilang kaum, sebuah negara di mana kawasan luar bandarnya begitu luas, dalam keadaan di mana mereka dari golongan pendapatan rendah, lower income group, masih ramai lagi. Kalau sistem kita tidak dapat memberi peluang yang adil kepada golongan tersebut, akan berlaku kepincangan dalam masyarakat kita. Salah satu daripada kebanggaan kerajaan selama ini di Malaysia ialah berlakunya social mobility yang agak ketara. Sebagai sebuah negara yang sedang membangun dan kini sebuah negara yang berpendapatan sederhana tinggi, tapi masih lagi digelar sebagai negara sedang membangun, kita boleh melihat bagaimana social mobility-nya begitu cepat sekali berlaku dalam tempoh hanya satu generasi sahaja. Kita nak adunkan keadilan sosial dan kita nak juga recognize excellence, merit. Kalau kita tak recognize merit, berarti apa? We will be a nation of mediocrity. Kalau kita membangunkan sebuah negara of mediocres, tentu sekali kita tak boleh jadi sebuah negara yang cemerlang. Kita tidak mahu nak agih saja janji-janji tapi tak menjana kekayaan. Itu resepi untuk jadikan negara kita ni macam negara Greece, macam negara Spain. Yalah, Spain boleh menang bola, tak apa. Malam tadi menang bola, tapi ekonominya hampir ganap. Kita bola tak menang, tapi ekonomi semakin baik. Alhamdulillah. Sebab kita menguruskan ekonomi kita dengan cekap. Felda Global Ventures sekarang ni, kita bangga. Kenapa? Yang kedua terbesar di dunia lepas Facebook. Boleh tahan dulu. Lepas IPO Facebook. Ya? Lahir daripada kita. Sebab apa? Sebab kita ada idea. Sebab apa? Sebab kita mampu menjana kekayaan. Dia punya market cap saja hampir 20 bilion ringgit. Penjanaan kekayaan tambahan untuk negara kita. Inilah cara kita mentadbir negara. Negara. Dan khusus pasal memorandum yang saya telah terima tadi, saya akan kaji dan timbang dengan sebaik-baiknya tentang kedudukan pensyarah penjawatan ini. Saya minta suruh pasukan khas di bawah Tun Zaki. Saya akan serah untuk dia untuk dikaji dengan sebaik-baiknya.